Assalamualaikum guys, this is Mazin Nation. So hari ni kita akan jalan-jalan, iaitu kita akan buat vlog. Ni first video vlog kita. So hari ni kami semua ni, ada Daniel dengan aku, kita orang akan pergi jalan-jalan kat Mid Valley sambil tengok, lepas tu kita akan tengok wayang. Tak tahu kalau nak tengok cerita wayang apa, nanti kita tunggu. So kita akan naik train. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a job. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door. Dia pakai depan bukan villa tak apa tau. Ni ada pakai depan villa lah. So sekarang ni kita kat subang perik, kita parking kereta. Lepas ni kita gerak di LRT. Jalan kaki. Kau sampai sana tu. Ah ni ha, train LRT. Ni ha, train ni. Ha. Tu nampak atas tu. Ha, ini LRT. Okay, sekarang ni kita nak beli tiket eh. Beli tiket untuk ni, yang dua orang ni yang pakai tersenggol. Kita orang yang Arif ni je pakai tiket. So jom. Amat punya beli tiket eh. Cui rekod. Ciplak. Lah ciplak. Rupanya Tiras tu tilaf punya, under tilaf. Kita beli token lah. Jom, macam ni ni? Masuk kan? Macam ni lah. Okay, boleh masuk. Jom. Shama risiko like sha. I got your bitch singing la la la. I shama risiko like sha. Nak masuk dah. Okay, nanti kita jumpa. I got your bitch singing la la la. How I try like that. Amex, no cap, a underscore. They wonder how I go up like that. I rap my lyrics when I perform. They wonder how I try like that. Married to the grand. Sekarang kita nak pergi ke Mid Valley. Kita nak pergi Mid Valley sekarang. Kita nak pergi Mid Valley sekarang. With my jewels, but check the bag. Finally got the money, say my thanks. Okay, so kita turun ke Abdullah Hukum eh. So nak gerak ah. So jump. Kita nak pergi Mid Valley. Kita sekarang nak pergi Mid Valley ya. Lagi sikit ya. Okay geng, so sekarang ni kita dekat The Gardens Mall. Kita akan lalu kat sini. Kita akan lalu kat sini. Lepas tu kita akan terus intest pergi ke Mid Valley. So, tunggu. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a job. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can. Hari ni kita nak tengok cerita apa? Siapa? Legend Ale. Legend Ale. Okay. Jom. Sedang menunggu kan untuk beli tiket. Ya, yeah, kita nak beli tiket Legend Ale. Berharga tak tahu ringgit. Sebab kita pergi dekat Golden Screen Cinemas. So tak tahu lagi, jom. Okay, dah beli barang dah, dah beli makanan. So nak masuk dah. So nanti kita review lah kat rumah. Okay, bye. Feedback. Untuk 3 kali tengok. Aku tak nak spoil tapi best. Best. Dah tengok 3 kali serius, tak bosan ke? Tak bosan lah. Kau boleh tengok lagi lah. Melayan lah. Tapi dah tengok 19 kali tu aura dia lain macam. Okay, so sekarang kita nak pergi makan kat Four Fingers. Serius eh Four Fingers?
InsyaAllah 4 fingers. So jom. Sebelum ni, sebelum kita pergi makan, kita pergi singgah jalan-jalan, pergi shopping dulu, tengok-tengok barang semua. Lawa? Ni bukan yang tomato kat Fortnite? Haa. Ni? Oh, ni Fortnite biasa lah. Ini ke ni? Guys, sebiji guys. Sebiji tu. Sebiji aku ni. La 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 la. How I try like that. Oh, I'm at the bank again. They wonder how I go up like that. Pink whip with flames all on the side. They wonder how I try like that. Got that Gucci on my body, now she tryna pop me, woo. Pop the Lucy, Lucy, Goosey, sussy boy, I keep you cool. Got the paper, went to school, be careful who you call a fool, eh. Mana kedainya? Mana kedainya? Sana, sana, sana. Mana kedainya? Itulah. Nah. Oh, tu ha. Ah, dah sampai dah, dah sampai. Kita dah sampai, kita nak makan dulu lepas tu kita sambung dia. Okay, kita makan dulu. Soft, then you go gave me just a little bit of a chop, baby so cold. Dah boleh makan dah. So sekarang tak tahu pergi mana, tengok aje video sampai habis. Okay, so sekarang balik eh. Pastinya lah. Dah cakap. Sekarang ni kat mana? Dekat di stop. Basta. Kita tengok cara dia buat. Simpan dia lah. Okay, dah dapat lah. Ini arahan betul eh, tak tipu. Serious. Dia cakap kacau lah beberapa kali baru minum eh. Tapi kali 19 macam ni, orang mesti lain macam. Masya Allah. Okay guys, sampai sini je kita punya video. Sampai sini je. So komen down below kalau nak apa-apa masalah, kalau nak cerita je. Subscribe and like this video. Ini kalau kita dapat like banyak-banyak, kita akan buat vlog lagi. Cun.